Okey, kami dah sampai di Batu Berangkai ni. Ada kes, ada orang lemas tak jumpa lagi, berumur 17 tahun. Polis. Ramai orang berjumpa lah. Berjumpa. Oh tu dia. Tu nampak tu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal. Allahu Akbar. Bahaya tau. So dah habis lah sesi untuk menyelamatkan seorang yang lemas di Batu Berangkai. So pihak bomber dapat jumpa mayat dalam kolam besar tu. Okay guys, remaja yang lemas tadi, dia lemah di kolam sana. Air agak keruh dan mayat dijumpai di dalam kolam tu di bawah sana, di side belah kiri. So hari ni kita orang depek camping lagi. Wah, ini trek ke mana ni? Cantik trek eh. Jangan tegur. Jangan tegur. So lupakan peristiwa tadi. Kita fikir balik pasal benda ceria. Kita trekking sikit untuk mencari spot untuk buat depek camping, untuk masak. Okey, ni ada sungai. Oh, sungai ni pun agak Sini. wah. Wah, boleh lah mandi kat sini. Tak nak. Sini. Tak payah bahaya, tak adalah bahaya sangat. Ha? Bintik. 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 So sungai agak keruh sikit hari ni sebab hujan, baru lepas hujan. So agak bahaya juga nak mandi di sungai yang besar ni, tapi kami jumpa satu sungai yang kecil ni. Dan ini adalah bunga durian ya. Ini bunga durian. Putik durian. Atas tu pokok durian tu sedang berbunga. Tak lama lagi buah durian akan berbuah lah. So pucuk bunga ni tak tahu boleh makan ke tak. Bau dia durian. Kalau anda bau durian. Kita beli daging oblong ni dengan kentang, kami nak masak. So disebabkan ada kejadian tragis hari ni, so kami batalkan hasrat kami untuk berkemping hari ni disebabkan anak aku berdua ni telah melihat mayat yang dibawa oleh para rescue tadi. Raid, macam mana Raid? Jadi tak nak camping hari ni, nak mandi tak? Tak nak Sebab? Ha? Sebab hujan. Dia cakap dia takut jumpa mayat tu. Dia takut dia hujan. Hujan. Faktor utama kami batalkan hasrat untuk camping kali ni adalah disebabkan tengok cuaca memang gelap. Gelap betul. Gelap. Nampak? Awan memang gelap. Jadi tadi kami dah pergi ke tapak campsite tadi. Kami batalkan hasrat pada hari ini dan juga okay, see you guys. Kita akan jumpa di rancangan berikutnya. Stay tune guys.
Kita bertemu lagi cakap. Kita bertemu lagi. Dia episod. Dia Hari pun dah hujan. Hujan. Ini buruh lagi. Okey. Bahaya ya. Bahaya guys, bahaya. So kita kena elakkan daripada bahaya. Itu dia. Hari hujan. So ada juga orang-orang mandi di sana. Walaupun hari nak hujan lebat, tapi masih lagi ada budak-budak mandi kat situ. Jadi itu tidak disarankan lah sebab bahaya kan. Okay. Jadi kita kena pulang dengan segera. Dan nantikan pada episod kami berikutnya. Okay guys, Assalamualaikum.